KPM. Hello semua. Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa kita kena lagi patuhi SOP ya kawan-kawan semua sebab kita masih lagi dalam zaman memerangi wabak penyakit COVID-19 ini sebab kita masih lagi belum menang jadi sama-sama kita patuhi SOP dengan menggunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan apa yang paling penting jaga kebersihan. Dan tak lupa juga jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Kalau boleh tak payahlah nak rapat-rapat. Okay? For now, stay safe, stay at home sebab kita belajar saja dari rumah. Cuma kalau belajar di rumah ni Afiq tak tahu hari ni. Diorang tak bagi tahu lagi Afiq nak belajar subjek apa ni. Afiq, tak. Afiq. Oh, Afiq. <laughs> Cik, cikgu. Afiq. Kenapa ni? Banyak ni. Ha ah. Afiq, remote ni, remote, remote, remote. remote. Oh, oh, remote, remote. Remote, remote mana remote, remote. remote. Afiq? Remote. remote. Tak, tak bagi tahu pun kena bawa. <laughs> oh, Cuma mana <laughs> <laughs> oh, tu TV? Ha, ah, ha, tu. No. Na oh, nak remote? Nak. Cikgu ah, nak nak kita tengok kita TV ni, nak tengok drama. Afiq dah lupa ke? Ini kan kita nak tengok drama. Oh, nak tengok drama tujuh setengah tu eh? Ah uh, tak ni oh, drama tak. pukul 5. Oh drama pukul 5. <laughs> drama <laughs> pukul 5. Drama pukul 5 drama apa ni cikgu? Okey, hari ni Fik, ha. banyak ni. Hari ni mm -hmm. kita tengok drama mm -hmm. Mafia dengan Mr. Blackway. Mak Piah dengan ha. Mr. Blackway. Yang saya jadi Mr. Blackway tu ke? Um, uh, bukan Afiq jadi uh, lelaki telefon. Bukan. Okey, cikgu. Ya, sayalah tu lelaki okay, telefon. Ha. Okey, uh, uh, kita nak tengok drama lah ni. Tengok drama ha. dengan makanan semua dah siap dah semua dah ni. Saya main. dah bagi remote, ya bagi lah makanan sikit. Afiq bukan tengah diet ke? Mana ada. Eh, tak yalah. Muka nampak muka tak malu kan. Okey, sekali ni dengan syarat kalau kita nak tengok drama boleh tapi kita saksikan dulu profil guru hari ini. Jom makan. itulah dia profil guru pada hari ini okey murid-murid jangan terkejut sebab sebenarnya kita nak belajar topik kita hari ini tentang drama. Ha, dan kita dah berkenalan pun dengan cikgu kita. Sekarang ni Afiq pun dah bersama dengan cikgu Salziah binti Salim. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum Afiq. Ya, ha, inilah dia cikgu yang merupakan pegawai perkhidmatan pendidikan subjek KMK. Ya betul. Ha, Kesusasteraan Melayu komunikatif. komunikatif. Ya betul. Okey, jadi cikgu, ya. cikgu nak intro sikit tak topik kita pada hari ini cikgu? kita tunggu selepas ni. Oh, ha, so pelajar tu tunggu selepas banyak ni. Banyak kejutan <laughs> lah cikgu. Saya pun banyak terkejut. Okey. Okay. Jadi sekarang ni saya nak bawa cikgu untuk patuhi SOP terlebih dahulu. Kita okay. gunakan hand sanitizer. Okay. Jom cikgu. Okey. Okey, okay. silakan cikgu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Kemudian saya pula gunakan. Okay. Okey, jadi inilah dia cara cara untuk mematuhi SOP sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita. Tapi sebelum tu, kita nak tahu juga kenapa pelajar-pelajar ni minat untuk ambil subjek KMK ini, kesusasteraan Melayu Komunikatif. Komunikatif. Jom kita sama-sama saksikan vox pop ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Isha Amira binti Mama Iran dari SMK Raisa Mudri memilih subjek kesusraan Melayu Komunikatif kerana saya amat meminati sastra. Selain itu, saya juga dapat mengenali hasil karyawan sastra di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amira Zuleika binti Amir Fikri. Saya pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Raisa Putri. Saya memilih mata pelajaran kesusteraan Melayu komunikatif kerana saya amat minat dalam membaca dan saya ingin menambahkan lagi pengetahuan saya dalam ilmu sastra. Ya, itulah dia pandangan calon mengenai subjek ini. Wah, seronok juga ya. Eh? Hmm, rugi Afi tak ambil subjek ini dulu. Jadi sebelum kita mulakan kita nak berkenalan dulu dengan murid-murid di studio yang akan bersama dengan kita iaitu pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Warisan Puteri Negeri Sembilan. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Sehat? Jangan lupa buka mic. Uh, hey. hmm. sihat, khabar baik Ya, yeah. Okey. Okay. Yeah. Afi nak minta seorang demi seorang Perkenalkan diri Kemudian jangan lupa share lah sikit Cerita-cerita anda apa Alhamdulillah sihat. Okey, kita mulakan dengan Malina terlebih dahulu. Silakan. Boleh Malina? Okey, kita cuba dengan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aina Malina. Saya dari sekolah SMK Warisan Puteri. Cita-cita saya menjadi seorang jururawat. Menjadi jururawat? Wow, frontliner. Okey, seterusnya. Iraya Amira. Silakan. Saya ke? Ya. Yeah. <laughs> Irsya, bukan Iraya. Oh, Irsya. Oh, tak nampak. Ah. Suri. Okey, silakan, Irsya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Irsya Amira binti Muhammad Irwan dari SMK Warisan Putri. Cita-cita menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru. Okey. Seterusnya Azian. Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Wanar Azman binti Wanazmain dari SMK Warisan Puteri. Cita-cita saya sebagai seorang businesswoman. Wah, ingin menjadi seorang usahawan. Seterusnya Amira Hai, Assalamualaikum. Nama saya Noamira Zulaika. Mm -hmm. Saya daripada Sekolah SMK Warisan Puteri dan cita-cita saya, saya, jad... saya nak jadi peguam. Jadi seorang peguam. Okey, baik. Seterusnya, Adlin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Amira, daripada Sekolah SMK Warisan Puteri. Cita-cita saya untuk menjadi seorang guru. Okey, dah ada dua orang dah guru kat uh -huh. sini. Yang terakhir sekali, Hana Natasha. Silakan Hana. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nurhana Natasha binti Mama Asnan mm -hmm. dari Sekolah SMP Warsa Puteri. saya bercita-cita untuk menjadi fashion designer. Fashion designer. Bolehlah design baju saya nanti ya. <laughs> Okey, baiklah. Jadi kita dah bersama ke enam murid yang akan bersama dengan kita nanti untuk sesi pembelajaran. Kenapa saya cakap nanti? Kerana kita akan berehat terlebih dahulu. Kemudian murid-murid di rumah boleh bersiap sedia dengan nota untuk catat segala ilmu yang akan disampaikan oleh guru sebentar nanti. Jadi sekarang kita berehat terlebih dahulu. Terus setia bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Hana Binti Mama Asnan dari Sekolah SK Warsa Putri telah memilih subjek Kesusasteraan Melayu Komunikatif kerana saya berminat untuk mempelajari cara penghasilan sajak dan syair yang efektif dengan lebih mendalam. Ya, itulah dia pendapat pelajar mengenai subjek kita pada hari ini. Tapi sebelum tu jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan hand sanitizer, pelitup muka dan jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Okey, sebelum kita mulakan, afi nak tanya dulu, murid-murid di studio dah bersedia ke belum? Tunjuk thumbs up ke, mini love ke? Thumbs up, thumbs up. Cool. Okey. Baiklah, tanpa masa, saya serahkan semuanya kepada Cikgu Salzia untuk mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afiq, yeah. kepada semua pelajar-pelajar semua. Dan hari ini kita bertemu kembali untuk subjek kesusteraan Melayu komunikatif. Okey, uh, saya boleh teruskan Afiq ya? Boleh. Okey. Okey, untuk hari ini untuk hari ini, sebelum cikgu masuk uh, seter, uh, untuk untuk slide seterusnya. Sebiasa cikgu nak semua bersedia lah. Okey, semua bersedia. Kalau boleh, depan awak tu kena ada teks kita hari ini. Dan jangan lupa mencatat. Sebab apa? Kalau kita selalu membaca, kita tak mencatat, kita akan lupa. Hari-hari kita akan terima banyak fakta fikiran kita. Untuk hari ini, kita akan belajar tentang mengenali dan memahami elemen sastra dan drama kita pilih hari ini adalah drama mafia dan Mr Blackway. Ah, inilah drama kita hari ini. Kita ada dua watak yang kita akan perbincangkan untuk hari ini, iaitu watak mafia dan watak Mr Blackway. Sebelum kita pergi pada pelajaran kita hari ini, cikgu nak terangkan sikit dalam DSKP kita untuk tahun ini. Kita ada tiga perkara utama yang kita akan tumpukan. Okey, di antaranya adalah aspirasi sastra, pembangunan islam dan perkaryaan. Dan untuk tahun ni Afiq, uh -huh. bermulanya pelajar KMK akan menduduki dua kertas peperiksaan sastra. Oh. Kertas satu dan kertas dua. Kertas satu akan merangkumi aspirasi sastra dan pembangunan islam. dan kertas dua mereka akan berkarya. Mereka hmm. akan adaptasi cerita kepada cerpen ke puisi. Oh, maksudnya mereka akan berkarya untuk menunjukkan bakat mereka ketika itu. Baik. Dan ini adalah tajuk ataupun uh, fokus utama kita hari ini dalam SP kita iaitu uh, adalah mengenali dan memahami memahami prosa modern novel, cerpen dan drama dan kita akan membincangkan watak perwatakan dan kedua kita akan menghuraikan teknik plot. Okey. Okey, di akhir pembelajaran nanti, cikgu berharap ada di antara anak-anak boleh cikgu kat sini boleh menyatakan, menjelaskan dua watak daripada watakkan dan juga menyelaraikan tiga teknik plot yang akan cikgu sampaikan sekejap nanti. Sebelum tu, cikgu terangkan pasal sinopsis. Sinopsis ni kita dah pernah belajar kan? Tapi kali ini cikgu cuma memberi uh, secara ringkas. Okey, secara ringkas dalam uh, drama ni kita ada empat babak. Empat babak, iaitu babak pertama kita nampak ketika ini latar masanya adalah 2.32 pagi di mana Mak Pia berada di atas beca dia. Latar tempat ini adalah di Hotel E&O. Ketika itu Mak Pia menantikan pelanggan, masih tiada rezeki dan Mak Pia berhasrat untuk pergi ke Padang Kota untuk tidur di sana. Tiba-tiba, tiba-tiba kat situ dia disapa oleh Mister Berwe yang nampak pucat dan juga berpakaian seperti tentera Armada Barat. Ini babak satu. Kita pergi pada babak dua. Ketika itu, ketika itu dah pukul tiga pagi. Okay. Dekat sini, uh, dia dah sampai di bandar Georgetown. Dan bermulanya perbualan antara Mak Piah dengan Mr. Blackway. Dekat sini kita nampak dah mula uh, drama itu dah mula berkembang. Mm -hmm. Dan di sini juga, uh, Mak Piah merasakan Blackway ni uh, merupakan orang kurang human. Sebab apa? Siapa Fik kat sini? Dia mengatakan usia 300 tahun dekat sini umur dia. Oh. Ha. Okay. Lamanya umur dia. Lamanya <laughs> Banyaknya umur, <laughs> umur dia. Okey, itu babak tiga. Sekitar jam tiga pagi juga. Ketika ini, dia berhadapan di Fort Cornwallis. Okey, kat sini dah mula berlaku konflik antara Mak Piah dengan Mr. Blackway. Mak Piah ni kita gambarkan, dia bukanlah belajar tinggi sangat. Tetapi, mm -hmm. dia hafal dan dia minat tentang fakta sejarah di Pulau Pinang. Hmm. Di saat inilah dia tahu selama ni apa yang dia hafal tu adalah salah. Diputar belitkan dan dia memaksa Blackway untuk menceritakan hal yang sebenar sebab Blackway ni terlibat sama dalam komplot untuk tipu muslihat ni. Hmm. Okey, kita pergi pada babak 4. Kalau babak 3 tadi kita nampak dah mula Uh, Klimaks kan, cerita dia dah pergi pada perumitan. Kepi okay, untuk babak empat, uh, Blackway, Blackway dengan secara jujurnya dia berkata dia akan ceritakan semua sekali apa sebenarnya yang berlaku dan dia juga mewakili kawan, -kawan dia untuk minta maaf tak ada perkara yang pernah berlaku bila dia dah selesai uh, berkata tu tiba-tiba dia lenyap, dia lenyap dan Mak Piah merasakan dia mula berhalusinasi sebabnya Mak Piah ni kan bekas uh, pesakit mental. Uh, pesakit mental selalu dia akan berhalusinasi sama ada tu cerita tu benar atau tidak. Yeah. Kita pergi seterusnya. okay, ini adalah jenis-jenis watak. Kita ada watak utama, kita ada watak sampingan. Dan mereka akan membawa sifat protagonis atau antagonis. Kalau protagonis ni membawa watak yang baik-baik saja, manakala antagonis ni membawa sifat yang negatif. Dan ini ha, inilah dia mak piah kita. Saya dah senaraikan beberapa perwatakan dia. Mak piah ni, jangan lupa mencatat ya, eh, sebab lepas ni ada soalan. Okey mak piah ni dikatakan seorang yang rajin. Kenapa dia rajin? Sebab kalau tengok pada waktu tu, dua setengah pagi, dia masih lagi mencari rezeki dia. Seterusnya, dia dikatakan seorang gigih dan tekun. Gigih tekun ni kita nampak walaupun usia dia, kita kenal mak piah ni usia dia 40-an. 40-an dia masih lagi menarik beca. Hmm. Kemudian dia tak pernah mengharapkan simpati sesiapa. Yang ketiga, dia dikatakan seorang sabar dengan tabah. Tadi kalau perasan saya ada kata dia sabar mendepan dengan kerana uh, blackway. Walaupun Black itu dikatakan usia dia 300 tahun, Mak Pia tetap sabar melayang kerana Black Yang keempat, Mak Pia ini dikatakan hidup merempat. Kenapa dikatakan hidup merempat kat sini? Mak Pia tak ada rumah Besar ni lah rumah dia Dia tidur kat situ Dia baring semua rehat kat situ Dan Mak Pia ni adalah berkemas mental Kat sini saya ulangkan lagi Dia tak pernah sekali pun Minta bantuan orang lain Yang kelima Yang kelima Mak Pia dia anggap seorang yang berani Dia berani apabila dia um, Berdebat dengan Black Wick Untuk mendapatkan cerita yang sebenar ada juga adegan dekat situ berlaku apabila Mak Pia mencekak leher Mr. Blackway. Kalau awak ingatkan dia mencekak Mr. Blackway dan memaksa, mendesak Blackway untuk menceritakan hal yang sebenar. Seterusnya, Mak Pia dia adalah seorang cinta akan negara. Cinta akan negara ni kita dah tahu dah Mak Pia memang tak sekolah tinggi. Dia sekolah setakat darjah 6. Tapi dia menghafal semua sejarah di Pulau Pinang. Dan yang terakhir, Mafia yang merupakan seorang yang pemarah dan panas barai. Yang ini pun kita nampak bila dia mendesak uh, mendesak Blakey untuk ceritakan yang sebenar dan kita nampak tindakan dia menjadi uh, melulu bila dia mencekak leher dia. Okey, saya teruskan dengan watak pewatakan. Ah ni dia Mr. Blakey yang dikatakan usia dia 300 tahun. Pewatakan yang pertama. Mr. Blackway ini dikatakan seorang yang penakut dalam satu adegan tu di mana Blewe tiba-tiba dengar bunyi uh, motor, motor mak rempit. Bila dia dengar bunyi motor mak rempit yang bising tu, dia dia sangat terkejut dan takut. Dia mengatakan itu adalah bala bala tentera siam untuk menyerang dan dia berlari menurut di tempat lain. Dia mengatakan dia, dia dikatakan seorang yang penakut. Yang kedua, dia juga dikatakan seorang yang jujur. Jujur kat sini kita nampak apabila dia menceritakan semula apa yang pernah berlaku, apa yang pernah dilakukan terhadap orang-orang Melayu ketika itu. Yang ketiga, Blackway ini ada aa, dikatakan seorang yang insaf. Insaf kat sini bila dia meminta maaf. Minta maaf, dia mewakili kawan-kawan dia minta maaf sebab dulu dia pernah menindas orang Melayu. Dan yang terakhir, Blackway ini dikatakan seorang yang penipu. Kenapa dikatakan seorang penipu? Sebab dia dengan Francis Light -like pernah bersebahat dalam menindas orang Melayu. Okey. Anak murid, cikgu semua dah bersedia ke untuk soalan? Dah bersedia semua? Dah? Ya. <laughs> dah saling kan? Okay. okay. ini soalan kita. Okay, soalan ini adalah soalan struktur berdasarkan petikan. Okay, kena ingatkan, jika soalan ini keluar, Kena pastikan jawapan dia adalah di dalam ruang lingkup. Ini sahaja. Jangan fikirkan benda yang kita dah pernah belajar. Kita tengok dalam petikan tu sahaja. Hmm. Okay, petikan pertama. Cikgu bagi masa untuk baca dulu. Baik. Ini adalah perbualan antara Blackway dengan Mak Piah. Okay. Dan soalan yang pertama. Dah bersedia? Eh? Baik. Okay. Berdasarkan petikan, huraikan dua perwatakan Mak Piah. Cikgu, saya nak cuba. oh okey Azian boleh cuba. Okey. Maaf ya ni dia seorang yang uh, dia seorang yang tidak mudah percaya cakap orang lain. Contohnya Contohnya tuan walaupun saya pernah masuk hospital gila tetapi saya tidak cukup gila untuk percaya cakap, untuk percaya cakap tuan ini. Okey, tahniah Azian, betul. Betul jawab Azian. Okey, di sini juga saya ingatkan juga pada calon-calon di luar sana. Anda kata menjawab perwatakan. Perwatakan dia seorang yang tidak mudah percaya kepada orang lain. Awak semua tak perlu risau untuk cari jawapan. Awak salin je bulat-bulat apa saja dalam petikan ni. Contohnya, contohnya, walaupun saya pernah masuk Ustaz Gila, saya tak cukup gila nak percaya cakap tuan itu. Itulah contoh untuk jawapan tidak mudah percaya. Hmm. Tahniah Azian. Yang kedua, dia ada dua perwatakan kan? Ada hmm. nak cuba? untuk Siapa nak cuba? Yeah. Siapa nak cuba? Cikgu ada nak cuba. Okey, Hana. Okey, silakan, Hana. Seorang penarik beca, contohnya Blackway, awak cuma penarik beca. Siapa peduli? Okey, betul. Tahniah. Tahniah, Hana. Jawapan dia, awak cuma penarik beca, contohnya Blackway kata awak cuma penarik beca. Alhamdulillah, nampaknya uh, semua dah boleh faham tentang watak dan perwatakan. Okey, kita teruskan pada yang tajuk seterusnya. Kita masuk kepada teknik plot. Ingat kan tadi dalam JIT mengatakan kita nak uh, sekurang-kurangnya pelajar mahafal tiga jenis teknik plot. Okey, sebelum ni saya, saya nak tanya kepada uh, pelajar saya. Ada tak perwatakan... Mak Pia yang kita rasa perlu kita banggakan? Ada tak perwatakan Mak Pia kita rasa kita perlu banggakan? Ada. Ah, ha, cuba siapa nak bagi contoh? Okey, siapa nak cuba? Siapa nak Malina. cuba? Malina. Uh, Mak Pia mempunyai sifat yang rajin. Rajin. Ya, betul. Dia punya sifat rajin. Kita tahu kan usia dia 40, 40 hmm. tahun tapi dia masih lagi menarik beca. Kalau ikutkanlah usia tu kan, kalau ikut kalah, kita dah tak buat apa-apa dah. Yeah. Tapi tempat tidur dia pun di di atas beca tu. Okey kita masuk kepada teknik plot. Okey teknik plot kita ni ada 8 jenis teknik plot. Okey sebelum masuk kat sini sekali lagi saya ulangkan jangan lupa untuk mencatat sebab lepas ni ada lagi soalan. Hmm. Okey teknik plot. Boleh. Okey inilah dia teknik plot. Okey silakan cikgu teruskan. Okey. Teknik yang pertama adalah teknik pemerian. Teknik uh -huh. pemerian ni adalah teknik yang secara langsung diceritakan oleh pengarang. Selalunya kalau pembaca, kalau dia baca a uh, sesuatu karya tu, dia boleh membayangkan seolah-olah dia masuk dalam cerita tu. Contohnya dia kata Ahmad duduk di tepi sungai. Air sungainya mengalir tenang, sesekali di, riak oleh anak-anak ikan yang cantik. Kita rasa macam kita betul duduk kat tepi sungai kat situ yeah. kan? Itu adalah teknik pemerian. Teknik dialog Teknik dialog ni adalah teknik Percakapan antara dua watak Dua watak Kalau saya dengan Afiq bercakap Kau okay, kata Afiq sihat Afiq? Sihat Alhamdulillah okay, Itu adalah teknik dialog Maksudnya percakapan antara dua watak Okey seterusnya adalah teknik Menolak dalaman ha, Yang ni adalah teknik yang Yang dikatakan pengucapan batin Yang kita tak tahu orang cakap apa Selalu cakap dalam hati Dalam uh -huh. hati uh, kita, Selalunya dia rasa perasaan dia kesedihan dia yang tak terluah selalunya dia akan bergolak dalam hati dia. Itu adalah pengucapan batin watak dan seterusnya adalah teknik menolak luaran. Luarannya adalah pengucapan secara bersendirian. Selalunya kita nampak selalunya um, kalau orang tengah berdoa, selalu berdoa dia akan bercakap bersendirian kan walaupun dia menuturkan kata-kata. Itu juga kalau orang tengah sedih, dia akan mengeluh. Dia cakap dia penat ke, dia apa ke, dia akan cakap bersendirian teknik suspend. Okey. Teknik suspend ni adalah perasaan ingin tahu sesuatu perkara tadi. Macam tadi kan kita kata macam hari ini kita kata ada drama. Drama apa? Drama matpia. Bermakna orang suspen. Orang tetap tanya drama itu macam mana. Hmm. Okay. Ha, itulah dia. Baik. Cikgu akan sambung lagi untuk penerangan uh, teknik plot. Cuma tadi kalau ada murid-murid yang terlepas, sebenarnya cikgu dah terangkan dari sinopsis, jenis-jenis watak, kemudian watak dan juga perwatakan yang terlibat dalam drama mafia dan Mr. Black Away. Jadi kita akan teruskan lagi selepas ini. Cuma sekarang kita akan berehat terlebih dahulu. Jadi terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif merupakan salah satu mata pelajaran yang dapat membawa murid memahami semua yang berlaku di alam ini mempunyai kaitan dengan sastra. Selain itu, mata pelajaran ini juga memberikan pelbagai input untuk murid meneroka lebih jauh lagi supaya sastra tidak terus hilang dari dunia ini lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan apa paling penting, jaga jarak. Stay safe, stay at home. Okey, tadi kita terhenti di bahagian teknik plot iaitu teknik suspend. Tapi kita nak tanya cikgu, selepas ni ada lagi tak tekniknya? Mari kita bersama dengan cikgu, cikgu Sama Salzia. <laughs> Silakan cikgu. Ada lagi yang sebab kita yeah. ada 8 teknik kat sini kan. Baik. Setakat ni uh, Afif boleh ikut tak apa yang saya ajar? Boleh cikgu? Boleh. Masih? Saya nak cuba boleh? Ah, oh, nak cuba? <laughs> boleh. Anda kata saya menjurur, Afif buat teknik menolak luaran. Menolak luaran? Ha. Ya Allah, lepas ni rasanya belum makan nak makan kat mana ya? Hmm. <laughs> Boleh ke? Ya, betul. Tak sekali. Dia <laughs> okay. adalah cakap bersendirian. Ah. Ha, tengok, Abang Afiq boleh dapat semua ni kan? Yeah. Maksudnya calon pelajar di luar tu mesti lagi hebat. Lagi hebat. sama -sama hebat. Sama-sama dengan Afiq. Okey, seterusnya. Tadi teknik suspend kan adalah perasaan ingin tahu. Dan kita pergi pada teknik kejutan. Selalunya, kalau suspend ni, dia ada mm -hmm. kaitan dengan kejutan. Suspend ni kita ingin tahu satu perkara tu. Mm -hmm. Macam mana, siapa, di mana, apa dan selalunya dia akan muncul dengan teknik kejutan. Teknik kejutan ni adalah teknik yang tidak disangka-sangka. Dia adalah teknik yang luar biasa. Okey, selalunya kita akan rasa macam terkejut dengan sesuatu yang berlaku tu. Itu adalah teknik kejutan. Ini adalah teknik imbas kembali. Teknik imbas kembali ni selalu kita buat. Ia adalah maksudnya kita mengenang semula perkara yang telah berlaku. Mm -hmm. Contohnya pada pagi tadi, pada waktu kecil waktu kecil, semalam semua yang pernah berlaku tu adalah teknik imbas kembali. Mm -hmm. Dan yang terakhir adalah teknik imbas muka. Ha, teknik imbas muka tadi di antara cara-cara ada sebut tadi, apakah cita-cita awak? Mhm. Mm maksudnya perkara itu tak berlaku, maksudnya kita dah rancang. Ada nak cikgu, ada jadi uh, usahawan kan. Itu adalah teknik imbas muka. Okay, setakat ni boleh faham dengan lapan teknik yang saya sampaikan sebab ada soalan. Okey. Boleh eh? Boleh, seminggu <laughs> di rumah pun boleh. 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 Oh, Okey, <laughs> saya teruskan. Ini adalah soalan berkenaan dengan teknik. Ada dua petikan, tapi dia hanya minta satu teknik plot saja untuk satu petikan. Afiq, yeah. saya tak tolong boleh? Boleh. Boleh baca untuk petikan pertama. Maaf pia. Tak ada rezeki nampaknya aku hari ni Sehari suntuk kayuh Sampai cekang uap betis Tak dapat sekeping pun Nasib baik Nasib Nasib Betul Bagus Afiq. <laughs> Kalau ada pelajar sesuai Tepuk tangan untuk Afiq. <laughs> Okey di sini ha, Tadi Afiq dah baca kan uh -huh. Dia kata mengeluh bersendirian Siapa yang boleh bagikan Satu teknik plot Yang terdapat dalam petikan ni Mudah je ni Kita dah yeah. bagi contoh tadi dah Siapa nak cuba untuk petikan pertama? Hana Natasha. Oh Hana. Uh, teknik menolak luaran. Contohnya mafiah mengeluh bersendirian. Ya, yeah, betul hmm. Hana. Kalau Hana tak dapat tu, ah <laughs> ha, memanglah sebab kita dah bagikan contoh. Afiq dah bagi contoh. Dia adalah teknik menolak luaran iaitu mafiah mengeluh sendirian. sendirian. Untuk petikan yang kedua, Afiq boleh baca lagi, Afiq? Boleh. Okey, terima kasih, Afiq. Bunyi meriam, Sultan Abdullah. tuan merapu apa ni? Yang tu bunyi motor Mak Rempit. Tuan, Tuan, oi, Mak Rempit. Tak tahu ke Mak Rempit? <laughs> Mak Rempit? Mak Rempit. Rempit bala tentera mana? Uh, Burma, Bugis. Bala tentera Burma, Bugis. Apa maksud Tuan? Mereka tu bala masyarakat. Bala, bala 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 tuan tahu bala bala okey tahniah afiq <laughs> bagus afiq ni okey terima kasih banyak afiq okey berikan abang uh, tadi afiq dah baca saya sebut abang sebab mungkin pelajar panggil abang okay, iyalah, ke. Boleh, boleh ke je. boleh tak ada masalah peminat afiq semua <laughs> okey uh, boleh tak bagi teknik plot yang terdapat dalam petikan ni ada tadi cikgu yang nak cuba untuk teknik plot saya nak cuba cikgu okey okay. boleh Sila, amira Amira. Okey. Uh, teknik uh, teknik dialog. Okay. Contohnya uh, percakapan antara dua watak iaitu Blackway dan Mafia. Ya, yeah, pandai yeah. Amira. Kalau tengok kat sini kan, kita sebenarnya kalau tengok petikan tak payah baca pun tak apa kalau seorang bijak kan hmm. nak cari. Uh, teknik dah nampak dah. Dialog ataupun perbualan antara Mafia dengan Mr. Blackway. Okey, Tania. Dah jumpa dah Ah uh, saya nak cuba lain satu Cikgu. guru. Oh, oh ada. Ada, oh, ada, ada satu lagi. Uh, kita nampak ada satu. Oh. Okey, boleh, boleh. Apa dia? Silakan. Ah, teknik suspend. Contohnya, ah, oh. Dewi berca... bertanya, "Mak Pia, ah, uh, mak rempit, mak rempit bala tentera mana? Burma, Burgis?" Ya, tentera. bagus. Amira, betul. Mak betul lah tu adalah teknik suspend di mana kita tertanya-tanya di mana Bagus. Kalau inilah calon yang keluar masa SPM memang hebatlah. Kita memang hebat. satu, dia bagi dua. Yeah. Memang calon cemerlang. A plus ni. Ha, amin. amin. Yeah, <laughs> Okey, kita teruskan. Kita dah habis tadi watak. Yeah. Kita dah habis benda teknik. Okey. Ha, ini apa dia? 3, 2, 1, action. Apa itu drama? Ini adalah ulang kaji ingat semula. Mm -hmm. Dalam drama, kita tak boleh lupa yang pasal ini iaitu apa itu drama? Jangan lupa eh drama tu sebenarnya dia, dia berasal daripada ya perkataan drama berasal daripada per, perkataan Greek tua iaitu dran. Mm -hmm. Dran tu bermaksud melakukan aksi atau melakonkan. Itulah asal nama drama dran. Okey, seterusnya. Ini pun ulang kaji, ingat semula supaya awak semua tak lupa sejarah perkembangan drama moden di Malaysia ya okay. yang kita dah belajar sejarah drama moden ni bermula pada tahun 1940-an. Di sini drama yang muncul adalah drama bangsawan. Afiq tahu, Afiq. ketika drama uh -huh. bangsawan ni yeah. pelakon tu tak ada skrip. Hmm. Dia hanya diberikan uh, pergerakan, dialog mengikut arahan saja. Oh, hebat kan orang hebat. Dulu, dulu kan? Hebat. Orang oh. dulu berlakon hebat. Ya, yeah, betul. Dia hanya dia hanya diberi uh, keyword ataupun arahan situasi situasi ha. nak buat macam mana dan dia akan berdialog ikut hmm. arahan tu. Selalunya masa drama bangsawan ni dia berkisah tentang anak-anak raja. Yeah. Kalau dia punya latar tu ada alam nyata, mm -hmm. alam khayalan tentu kan. Kita yeah. pasal pari-pari, orang, orang bunian. Mm -hmm. Okey, selepas drama bangsawan, kita bertemu pada tahun 1950-an muncul drama sandiwara Drama Sandiwara ni dah mula ada skrip. Hmm. Dia dah mula ada skrip. Kemudian dia, dia dia ada tiga bentuk. Ada bentuk drama sejarah. Ketika itu kita nak kemerdekaan semua kan. Ada drama purba. Dan juga mereka dah menuju pada drama prarealisma. Dan seterusnya, pada tahun 1960-an, kita ada drama realisma. Drama ni pula adalah drama yang sangat popular sangat digemari sebab apa? drama ni dekat dengan kita kehidupan seharian sebab dia menggunakan dialog, setting, latar semua ni tentang kehidupan seharian mm -hmm. dan dia diteruskan hingga kini. Drama yeah. realisma, yang real. Mhm. Mm Okey. Okey, seterusnya. Selalunya kalau kita buat ni mesti ada soalan Sudah. supaya pelajar tak lupa. Okey? Okey, jenis drama. Okey, kat sini dia bahagikan ciri dengan jadi drama. Tadi sudah terangkan. Okey, untuk petikan pertama, dia ciri dia ada drama yang tidak mempunyai skrip bertulis, dialog secara spontan. Apakah drama tersebut? Ada tak siapa yang nak cuba? Siapa nak cuba? Isha. Okay, saya nak cuba. Ah. Ha. Oh, silakan guys. Drama Bangsawan. Drama yeah. Bangsawan. Ya, yeah, bagus Isha. Drama Bangsawan. Okey, ha, betul. Drama Bangsawan. Okey, seterusnya. Yang ni pula uh, ciri tak ada. Dia dah beritahu dah. Drama dia adalah drama realisma. Uh -huh. Apakah ciri drama realisma? Apa ada kasi? yang nak cuba? Adlin. Saya nak cuba. Ah, Adlin. Okay, bahan cerita yang diambil dalam kehidupan masyarakat dan menggunakan bahan, dialog dan cara pemantasan yang real. Yeah, ya, betul Adlin. Cukup lengkap apa yang Adlin. maksudkan. Adlin memang menyalin. Okay. Bahan cerita yang diambil daripada permasalahan. Maksudnya apa yang berlaku, apa saja yang berlaku di dalam kehidupan seharian. Okay, setakat ini kita dah boleh fahamkan drama ada tiga tahap. Mm -hmm. Apakah bentuk drama. Kita mengalami proses. Banyak proses drama. Ada drama bangsawan. Drama bangsawan kita pergi pada Sandiwara. Yeah. Lepas itu baru ada drama kita sekarang ni. Mm -hmm. Drama Afiq apa? Drama Afiq? Ha? Ah, Afiq pernah berlakon Miss Captain Cikgu Waiz. Oh. Pernah juga berlakon Manikam Hati. Jadi buta. Bagus, Afiq ni. Memang berbakat. Patutlah ramai yang meminati Afiq sebagai idola mereka. Saya tak ada lah. <laughs> Okey, saya teruskan ya. Boleh. Oh, Okey, ini adalah ciri-ciri drama. Kalau tak ada ciri-ciri drama ni, maksudnya dia tidak boleh dipanggil sebagai drama. Yang pertama, mesti ada skrip. Betul ke kan, Afiq? Mesti ada skrip. Yeah. Kalau tak ada skrip kan tak tahu nak buat apa kat situ. Mm. Kita jadi macam drama bangsawan. Ha. Tak ada skrip kan? Hanya ada situasi sahaja. Ya yeah, betul. Dia mesti ada skrip. Okey di dalam skrip tu dia akan meletakkan babak. Babak tu adalah uh, rentetan peristiwa, cerita. Dia akan bertukar ikut babak. Selalunya drama yang baik adalah drama yang dia ada perubahan babak dia. Perubahan peristiwa dia. Sampaikan kita ada teknik suspen kat situ. Kita tanya-tanya. Apa yang berlaku uh, lepas ni? Apa yang berlaku selepas ni? Okey, seterusnya. Jika ada babak. Yang paling penting. Mesti ada pelakon. Hmm. Kalau tak ada pelakon. Dia tak akan menggerakkan cerita. Pelakon ni akan, mem akan membawa. Akan men melihat skrip ni. Dia akan jadi skrip ni sebagai tunjang mereka. Nak buat macam mana cerita tu kan. Mm -hmm. Dan pelakon ni. Dia kena berdialog. Dia kena ada dialog. Dialog tu maksudnya dia akan berdialog antara watak dengan watak yang lain. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya bila ada dialog, dia mesti ada aksi dengan adegan. Saya tanya pada Afiq, Afiq pernah berlakon drama kan? Pernah. Okey, tadi Afiq kata ada berlakon drama. Okey, kalau ada dialog, dia ada tak ada aksi dalam kurungan? Ada tak? Afiq uh, tengah marah. Uh -huh. Afiq kena buat situasi apa kat situ? Uh, ada. Contohnya kalau uh. situasi kemalangan, uh, dia akan bagi tahu. Itu adalah situasi aksi yang Ke dilakonkan kemalangan macam ha. mana keadaan kita kita nak buat macam mana hmm. betul itu adalah adegan semua ni berkait rapat dia tak boleh dipisahkan okey kalau dipisahkan dia bukan drama dekat situ Okey. Okay. baik cikgu. Sebelum oh. tu kita nak rehat terlebih dahulu cikgu. Okay. Sebab kalau ikutkan banyak sebenarnya cikgu dah kongsikan kepada semua pelajar <laughs> di rumah. Saya nak ingatkan semula sebab cikgu dah kongsikan dari segi teknik plot. Kerana teknik plot ni kena ambil kena catat nota kerana kita ada dua, empat, enam, lapan. Kita ada lapan teknik plot yang perlu murid-murid tekankan di situ. Kemudian kita ada juga perkongsian sejarah pertumbuhan drama moden dari tahun 1940-an, 1950-an sehingga 1960-an yang dibawa sehingga kini. Ha. Kemudian ada tiga jenis drama yang cikgu dah terangkan tadi dan juga ciri-ciri drama itulah dia cikgu. Jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu cikgu sebab saya pun ada banyak juga nak tanya dengan cikgu. Jadi semuanya dalam sukses SPM 2021. D -D TV KPM D -D TV. KPM Saya penolong kanan pentadbiran SMK Warisan Putri bercakap berkaitan dengan mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif. Pada pendapat saya, mata pelajaran ini merupakan mata pelajaran yang relevan sepanjang zaman kerana mempunyai beberapa kemahiran yang penting antaranya ialah murid dapat menerima dan menghayati kepelbagaian budaya dan manusia sesuai dengan masyarakat majmuk di Malaysia. Sekian terima kasih. kali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Afiq nak pesan kepada semua jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan apa yang paling penting jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Buat masa kini stay safe, stay at home. Kita belajar aja dari rumah. Baiklah kita nak teruskan sesi ulang kaji kita, sesi pembelajaran bersama dengan Cikgu Salzia dengan subjeknya Kesusasteraan Melayu Komunikatif. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Okey, sekarang ni saya nak uji. Ha. Nak uji pula pelajar-pelajar yang saya dah terangkan tadi. Okay. Sebab saya tahu tadi saya kena ingat, saya ingatkan. Kena buat catatan. Okey, sekarang ni saya pergi pada watak dan perwatakan. Tadi saya ada keluarkan watak, watak Piah dan beberapa perwatakan dia. Sekarang ni saya nak pelajar di rumah bagi contoh mm -hmm. untuk mm perwatakan Mak Piah. Kan ni yeah. uh, adalah perwatakan Raja Nafik. Yeah. Siapa okay, ada tak pembelajar di rumah boleh jelaskan contoh yang mewakili perwatakan rajin? Ah, ha, siapa nak cuba angkat tangan? Adlin. Okey, Adlin. Okey, silakan Adlin. Seorang yang rajin, contohnya mak pia berusaha mencari rezeki walaupun sudah pukul 2.30 pagi. Bagus Adlin. Betul Adlin. Terima kasih banyak. Okay, kita tengok pada perwatakan yang kedua, gigih dan tekun. Ada siapa nak cuba untuk mewakili gigi dan tekun? Saya nak cuba okay, so, yang tu. Isha. Okey, Isha. Seorang yang gigi mencari rezeki. Uh, contohnya, sehari untuk kayu sampai cekau orang betis. Ya, yeah, yeah, betul. Dia memang betul. seorang gigi. Betul, Isha. Jawapan tu memang betul. Maksudnya, Isha, Adlin memang menyalin. Okay, kita pergi kepada perwatakan yang ketiga. Mm -hmm. Sabar atau tabah? Siapa nak cuba? tak sabar atau tabah? Kita nak cuba lagi cikgu. Adlin. Adlin. Okey Adlin. Sila Silakan Adlin. Seorang Adeline. yang sabar. Contohnya Mak Pia sabar melayan kerana Mr. Blackway. Ya betul. Hmm. Tanya Adlin. Kenapa dia sabar dengan tabah? Sebab dia layan apalah saja si Blackway ni. Walaupun dia kata usia dia 300 tahun lah. Dia melatah lah. Mm -hmm. Okey. Kita pergi tengok perwatakan keempat. Hidup merempat atau miskin. Ada yang nak cuba? Saya nak cuba, Cikgu. Okey, Amira. Okey, okay, Amira. Uh, Mak Pia seorang yang hidup merempat. Contohnya, muka surat 153. Uh, dia cakap tinggal Mak Pia sendirian di atas beca. Okey, bagusnya Amira. Oh. Nampak tak Amira mengkaji si ada muka surat. Betullah dia cemelang. Tadi Abang Hafiqah awak kata A+. A+. Nah, betul tu. <laughs> Okey. Okey, kita teruskan. Untuk perbuatan yang kelima, mm -hmm. seorang yang berani. Boleh bagi contoh seorang yang berani? Cikgu, saya nak cuba. Okey, Hana. Boleh. Uh, seorang yang berani. Uh, contohnya, Mak Pia berani berdebat dengan Mr. Blackway sehingga sanggup mencekak leher baju Mr. Blackway. Betul, Hana. Yeah. Tepat. Sama seperti yang saya terangkan tadi. Maksudnya Hana pun menyalin juga. Okey, kita tengok perwatakan yang seterusnya. Cinta akan negara ataupun patriotik. Cikgu, saya nak cuba. Ya, Azian. Cuba, Azian. Okay, uh, dia seorang cinta akan negara. Contohnya, uh. Mafia hanya bersekolah setakat darjah enam sahaja. Tapi dia boleh hafal tarikh pembukaan Pulau Pinang. Okey, betul. Betul, Azian. Terima kasih banyak. Okey, ada lagi ha seterusnya perwatakan dia adalah seorang pemarah ataupun panas baran ada yang nak cuba pemarah atau panas baran saya nak cuba cikgu Amira. kamira ha ah, pelajar di kelas kita yeah ah uh, makpiah seorang yang pemarah ataupun panas baran okay. contohnya muka surat 167 Mafia berkata, nak cerita ke tak nak? Aku pantang betul orang yang cerita sekerat-sekerat nak cerita ke tak nak?" Marah. Okey, marah nombor. Okey. Tanya Amira. Okey, so right. kita tengok pada watak yang kedua. Okey, watak yang kedua, ah okey, ini saya keluarlah semua pewartakan blackway. Okey, bolehlah pilih. Okey, bolehlah hmm. pilih macam mana awak sendiri nak buat. Eh nak jawab. Terpulang, terbuka. Ada siapa nak cuba untuk pewatakan Black Away? Ada. Ada. Ini ya, cikgu. Oh, ya. Sebelum Afiq yang angkat tangan. Okey, Azian. Okay, silakan, silakan. Azian. Pilih masa satu, Azian. Tak kisah. Black seorang yang penipu. Contohnya, Black terlibat bersama dengan Francis Light untuk mendapatkan Pulau Pinang. Okey, yeah. bagus Azian. Betul. Rasa ramai dapat A-plus setahun ni. InsyaAllah. InsyaAllah, amin. <laughs> Boleh. Okey, okay. ada lagi nak cuba? Ada lagi nak cuba? Ada tiga lagi pembahatakan uh, Blackway. Saya so, nak cuba juga. Okey, Adlin, Silakan Adlin. Uh, seorang yang jujur, contohnya Blackway jujur bercerita bahawa pihak Inggeris menipu pembahasan Melayu untuk mendapatkan Pulau Pinang. Ya betul hmm. dia adalah seorang yang jujur. Tadi saya ceritakan kat babak kan bagaimana dia menceritakan semula kisah yang pernah berlaku walaupun melibatkan diri dia sendiri. Hmm. Dia memang seorang yang jujur. Okey ada lagi dua perwatakan. Ada yang nak cuba? Penakut dan juga insaf. Ya, penakut dan insaf. Ada yang nak saya cuba? Okey, cuba. Silakan ambil Yang mana ni Nak cuba yang mana? Penakut. So, seorang yang insaf. Okey, seorang, oh, seorang insaf. Okey, silakan Aisha contohnya Blakey insaf atas kesalahan pihak Inggeris terhadap orang Melayu. Ya, betul. Hmm. Blakey ni rasa insaf tu sebabnya dalam babak tadi dia kata dia mewakili kawan-kawan dia meminta maaf hmm. kerana mereka pernah menindas orang Melayu. Ya. Penakut tu saya cubalah. Ah, ya, cuba. dia penakut sebab waktu dia sedang uh, berbual bersama dengan uh, Mat Pia dia rasa terkejut dan dia takut sebab ada bunyi mat rempik ni yang dia mengingatkan zaman berperang dia uh, jadi diingatkan dia dijajah oleh uh, Siam bala tentera pada waktu Pihar. itu ya betul kagak ini tak bukan kat sini <laughs> okey jadi betul. kita semua dah dapat dah pembelajaran daripada cikgu Salziah pada hari ini uh, saya nak silakan kepada cikgu untuk memberi rumusan kepada keseluruhan Okey, rumusan untuk hari ini seperti biasa kita dalam walaupun kita dalam pandemik ni kena ingat belajar seperti biasa. Apa saja yang masalah berlaku, kita jangan anggap itu adalah satu halangan untuk kita. Kita cuba nak berjaya, kita kena usaha, kena buat dan kita kena ada perancangan. Ya, yeah. terima kasih Cik Gusazia. Kemudian kita nak tanya pelajar hari ini lah murid-murid kita sebab murid-murid kita ni aktif tau. Oh. Saya suka. Jadi saya nak tanya seorang demi seorang ada tak rumusan daripada anda sendiri. Kita mulakan dengan Irsya. lah, Irsyah, ada tak? Ada. Okey, okay. silakan. Saya, Saya dapat mempelajari watak mafia dan Mr. Blake. Wei. Selain itu, saya juga dapat mempelajari tiga mm -hmm. teknik iaitu teknik monolog luaran, teknik dialog dan teknik picitan. Okey, terima kasih. Seterusnya, Adlin. Malina pun masuk. Hari ini saya dapat belajar tentang watak perwatakan, teknik plot dan sejarah drama. Okey. Seterusnya. Azian. Okay, pada hari ini, saya dapat belajar tentang watak dan perwatakan Mak dan Black dan beberapa teknik plot. Okey. Amira. Uh, hari ini, saya dapat mempelajari uh, tiga jenis sejarah drama. Tiga jenis kira oh. drama. Okey, kemudian... Oh, tak ada. Kita tak ada Malina pula. Okey, Hana. Ceritakan, Hana. Uh, saya dapat pelajari ciri-ciri drama yang ada. Okay. Okay. Dramat, drama suit drama. Baiklah, itulah dia. Kita dapat rumuskan segala pembelajaran kita pada hari ini dan Afiq pun banyak juga input yang Afiq dapat macam sejarah drama lah cikgu. Ya, betul, saya rasa Afik. macam saya berlakon, saya bekerja selama ini <laughs> tapi saya tak tahu pula ada uh, maksudnya susunan drama itu dari tahun ke tahun sehinggalah kini. Wah, banyak sangat input Afiq dapat hari ini. Jadi, Afiq nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Salsiah... ...kerana sudi menyampaikan ilmu kepada kami semua. Dan terima kasih juga kepada pelajar dari Sekolah Menengah... Kebangsaan Warisan Puteri dari Negeri Sembilan. Terima kasih. Anda sangat sporting. Afiq, harap anda akan dapat A+. Untuk subjek KMK Amin. ini, okey? Amin. <laughs> Baiklah, kepada murid-murid di rumah juga... ...terus setia bersama dengan kami di episod seterusnya. Dan itu sajalah sesi belajaran kita pada hari ini. Alhamdulillah, semoga anda dapat keputusan keputusan yang cermelang. Baiklah, itu saja dari saya, Afiq Syazwan. Kita jumpa lagi semuanya dalam sukses SPM 2000, 2000, 2021. Bye, Assalamualaikum.